Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua wakil agensi lah. Baiklah, sebelum memulakan kita punya mesyuarat pada hari ini, saya minta untuk orang-orang yang datang daripada Majelis Agama lah untuk memimpin bacaan doa lah. Semoga dipermudahkan kita punya mesyuarat pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali kita doa mengikut kepercayaan bagi agama masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah SWT kerana dengan izinnya kita dapat berkumpul pada hari ini. Ya Allah, permudahkanlah urusan masyarakat kami, kurniakanlah kebijaksanaan dalam membuat keputusan, serta berikanlah petunjuk agar segala perancangan yang dibuat membawa kebaikan kepada terutamanya kepada klien-klien kami dan semua pihak yang terlibat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Baiklah, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua wakil agensi yang sudi hadir ke sesi rundingan psikososial dan juga mesyuarat pengurusan kes pada hari inilah. Saya juga amat menghargailah komitmen yang kamu berikan kerana perlibatan daripada pelbagai agensi kita ni kan sangat pentinglah, sebab dia ni dapat memastikan kebajikan, keselamatan dan juga kesejahteraan klien kita dapat terpelihara secara menyeluruh. Baiklah, tujuan mesyuarat ini diadakan adalah untuk kita membincangkan tentang kes seorang remaja perempuan yang mana berusia 15 tahun yang dikenali sebagai Ainah. Kes ini kan dia melibatkan isu pengabaian di mana berlakunya konflik keluarga serta dakwaan adanya keganasan rumah tangga lah, yang mana ianya ini kan dipercayai dapat beri kesan kepada keadaan emosi, sosial dan juga perkembangan diri Ainah sendirilah. Baiklah, sebagai agensi yang bertanggung jawab dalam perlindungan kanak-kanak, pihak saya sendiri yaitu pihak JKM ingin memastikanlah setiap intervensi yang dilaksanakan ini dia bersepadu dan juga sistematik, yang mana berpandukan dengan kepentingan klien. Jadi saya berharapkan semua pihak dapat berilah pandangan berdasarkan profesional kamu masing-masing, agar satu plan tindakan yang komprehensif dapat dibentuk. Kalau macam tu, saya melakukan meeting ni dengan menjemput pekerja sosial lah untuk bentangkan latar belakang dan juga perkembangan kes Ainah. Baiklah, terima kasih pengurusi majlis dan rakan seperjuangan sekalian. Saya akan membentangkan kes seorang remaja perempuan bernama Ainah dan berumur 15 tahun. Kes ini dirujuk kepada saya melalui kaunselor sekolah selepas beliau mendapati perubahan tingkah laku yang ketara terhadap klien. Sebagai langkah awal, saya telah menjalankan assessment psikososial melalui temu bual daripada pihak sekolah. Hasil assessment mendapati bahawa klien tinggal bersama ibu kandung dan bapa tiri beliau. Klien melaporkan sering dimarahi, diabaikan dan kadang-kala mengalami hukuman fizikal di rumah. Daripada penilaian yang saya jalankan, saya mengenal pasti 3 isu utama. Pertama ialah risiko keselamatan klien. Yang kedua, tekanan emosi dan trauma yang dialami oleh klien. Dan yang terakhir ialah disfungsi dalam sistem kekeluargaan yang menjejaskan kesejahteraan klien. Oleh itu, saya mohon pandangan daripada semua agensi bagi membantu membentuk plan intervensi yang sesuai lah. Jadi saya jemput kaunselor sekolah untuk berkongsi pemerhatian terhadap keadaan klien sepanjang berada di sekolah. Baik, terima kasih pekerja sosial telah sudi memberikan saya
sekali lagi terima kasih untuk semua. Dan untuk makluman semua pihak, saya telah menjalankan beberapa sesi pertemuan dan konseling individu bersama klien kita Aina. Selepas menerima rujukan daripada guru tingkatan pada peringkat awal, Aina menunjukkan kesukaran untuk berkongsi pengalaman yang dialaminya. Aina sering mengelakkan kontak mata, bercakap dengan nada yang perlahan, serta kelihatan sangat berhati-hati ketika menjawab soalan berkaitan keluarganya. Namun, setelah hubungan konseling dibina, klien kita Aina mula menceritakan bahwa Aina sering berasa tertekan apabila berada di rumah. Nah, menurut Aina, konflik antara dirinya dan bapa tiri berlaku secara berterusan sehingga menyebabkan Aina sentiasa berada dalam keadaan berjaga-jaga dan takut melakukan kesilapan. Nah, di sini Aina juga memaklumkan bahwa Aina pernah dimarahi dengan kata-kata yang kasar dan ada kalanya menerima hukuman fisikal yang menyebabkan dirinya berasa terancam. Jadi Aina menyatakan bahwa rumah yang sepatutnya menjadi tempat perlindungan tidak lagi memberikan rasa selamat kepadanya. Jadi sepanjang saya membuat sesi dengannya, saya mendapati bahwa Aina sering menunjukkan emosi sedih yang mendalam. Aina mudah menangis apabila membincangkan keadaan keluarganya dan beberapa kali menyatakan bahwa dirinya merasa tidak disayangi serta tidak dihargai oleh ahli keluarganya. Nah, selain itu Aina turut melaporkan mengalami gangguan tidur yang berpanjangan dan ini menyebabkan Aina sering sukar untuk tidur waktu malam karena memikirkan perkara yang mungkin berlaku di rumah. Kadang-kala Aina mengalami mimpi buruk dan terjaga secara mengejut karena berasa cemas. Dari segi sosial pula, Aina mengakui bahwa Aina semakin menjauhkan diri daripada rakan-rakan. Sebelum ini, Aina aktif menyertai aktivitas sekolah dan sering bergaul dengan rakan sebaya. Namun kini Aina lebih gemar bersendirian dan mengelakkan interaksi sosial. Saya juga mendapati keyakinan diri Aina semakin menurun. Aina sering menyalahkan dirinya terhadap konflik yang berlaku dalam keluarga dan menganggap bahwa dirinya menjadi punca kepada masalah tersebut. Jadi cara pemikiran seperti ini boleh memberi kesan negatif kepada perkembangan emosi dan psikologi Aina sekiranya tidak ditangani dengan segera. Jadi berdasarkan perhatian profesional saya, Aina menunjukkan beberapa indikator tekanan emosi yang signifikan, termasuk kesedihan berpanjangan, kebimbangan yang tinggi, pengasingan sosial, rasa tidak berharga, serta kesukaran mengawal emosi. Walaupun saya tidak membuat diagnosis klinikal, simptom yang ditunjukkan menunjukkan bahwa Aina memerlukan penilaian lanjut oleh pakar kesehatan mental bagi mengenal pasti tahap trauma dan kesan psikologi yang dialaminya. Jadi sebagai langkah awal, saya telah memberikan sokongan emosi kepada Aina melalui pendekatan mendengar secara empati, penerimaan tanpa syarat, dan mewujudkan ruang yang selamat untuk Aina meluapkan perasaannya Jadi saya juga membantu Aina mengenal pasti individu yang boleh dipercayai untuk mendapatkan sokongan apabila Aina merasa tertekan, termasuk guru-guru tertentu dan ahli keluarga yang rapat Jadi namun begitu, memandangkan isu ini dihadapi melibatkan kemungkinan pengabaian dan keganasan rumah tangga, saya percaya bahwa intervensi konseling saja tidak mencukupi. Jadi case ini memerlukan tindakan bersepadu melibatkan sekolah, pekerja sosial, pihak kesehatan, polis dan agensi perlindungan kanak-kanak bagi memastikan keselamatan kesejahteraan Aina dapat dipelihara Jadi pihak sekolah bersedia memberikan kerjasama penuh sepanjang proses intervensi dan pemulihan dijalankan. Itu saja dari saya. Baiklah, terima kasih konselor sekolah. Kalau dari pihak sekolah yaitu guru kelas pula bagaimana? Ya, terima kasih pengurusi majelis. Jadi sebelum saya mulakan, saya ingin mengucapkan assalamualaikum dan selamat petang dan salam sejahtera Saya ingin mengucapkan
mengucapkan ribuan terima kasih sebagai penghargaan kepada semua wakil agensi yang hadir pada mesyuarat urusan kes pada hari inilah untuk Aina. Jadi apa yang saya kerjasama daripada semua pihak dapat membentunglah masalah Aina ini daripada berterusan, sekaligus menjaga kebajikan dan kesejahteraan klien dapat ditangani secara holistik. Oke, saya selaku guru kelas akan mematangkan maklumat berkaitan klien berdasarkan pemerhatian di dalam bilik darjah. Saya telah bekerja sama dengan kaunselor sekolah, dan ada apa yang saya perhati dalam bilik darjah memang ada perubahan lah dari sikap Aina dan tingkah lakunya. Jadi apa yang saya dapati berdasarkan saya punya pemerhatian, yang pertama saya melihat kehadiran Aina ke sekolah menunjukkan penurunan yang berterusan lah. Kadang-kadang Aina ni akan hadir ke sekolah mungkin 1-2 dalam seminggu saja. Jadi dia tidak akan datang berterusan sudah ke sekolah. Sebelum ni dia akan datang berterusan lah. Tapi setelah dapat kes ni semakin teruk kepada Aina, so dia datang ke sekolah tu pun memang sangat jarang, 1-2 hari je. Selebihnya tu memang tiada sudah dalam seminggu. Lepas tu apa yang saya nampak lagi sebagai guru kelas Aina, saya perhati dia punya prestasi akademik menurun, mengalami kemerosotan yang ketara lah berbanding sebelum ni. Macam yang kita tahu, Aina ni dia seorang pelajar yang sangat berpotensi tinggi untuk jadi pelajar contoh gitulah, pelajar yang cemerlang. Tapi oleh disebabkan isu ini, jadi Aina pun punya prestasi terutamanya dalam akademik menurun dan merosot. So itu sangat membimbangkan lah dari pihak kami. Dan kemudian apa yang saya nampak lagi, Aina yang sebelum ini dia sangat aktif lah dalam kelas, tapi kini dia menjadi lebih pendiam dan kurang berinteraksi dengan rakan kelas. Macam yang dikatakan oleh guru konselor tadi, apa yang saya dapati di dalam kelas bilik darjah tu memang begitulah sikap Aina sekarang. Dia sangat boleh dikatakan anti-sosial. Dia hanya sendiri-sendiri. Jadi kalau saya nampak pun dalam susunan kelas tu dia sendiri jadi ujung kelas. Dia sangat tidak mau bersosial. Dia diam-diam begitu ya, dia murung sendiri. Itulah Aina sekarang. Lepas tu apa yang saya nampak lagi, saya nampak Aina ni dia kelihatan sangat kerap letih. Lepas tu sukar beri tumpuan semasa sesi pembelajaran berlangsung. Walaupun dalam kelas tu saya tidak sentiasa ada di situ, tapi saya tidak abaikan Aina lah. Walaupun ada guru-guru lain yang mengajar waktu itu, saya sentiasa juga limpas untuk memerhati keadaan Aina. Jadi kalau saya masuk situ pun saya nampak Aina memang sangat kurang respon, sangat tidak beri fokus sudah di hadapan untuk pembelajaran semacam sebelum ni lah. Apa yang saya ajar di situ dalam kelas, apa yang saya tanya soalan, dia just diam, dia geleng kepala, dia tidak mau jawab, dia tunduk, itu je. Jadi saya pun tidak memaksa keadaan supaya tidak lebih tenang gitulah, dia tidak tegang gitu untuk dalam kelas itulah. Okay. Then keadaan Aina lagi, dia punya reaksi emosi itu dia macam cepat menangis. Terutamanya ada satu hal ni, kalau saya tidak silap, dia diam-diam, dia terus dia nangis sendiri-sendiri gitu. Dia nangis sendiri, dia nangis tiba-tiba mengejut lagi. Ada satu masa tu saya mengajar dalam kelas, tiba-tiba saya putar tengok Aina, dia sudah mulai menangis di situ. Dia punya air mata keluar berterusan lah. Tapi dia nangis tu memang tidak keluarkan bunyi, so mungkin dia tidak mau kena tengok lah mungkin kan.
So dia just memang diam-diam situ lah nangis. Saya ada juga tanya kenapa, tapi dia still tidak mau jawab. Okay, then saya sebagai guru kelas, saya telah mengambil inisiatif lah untuk mendekati Aina secara berperingkat bagi memahami keadaannya. Namun Aina ni dia lebih cenderung untuk berdiam diri dan memberikan respon yang minimum. Maksudnya Aina, kalau saya approach Aina, saya jumpa Aina, saya tanya apa kabar, dia just angguk-angguk je lah. Kalau saya tanya bagaimana keadaan hari ini, dia mostly memang akan diam. Dia tidak akan jawab saya punya respon langsung. Lepas tu saya juga ada beberapa interaksi ringkas lah dengan Aina yang masa saya jumpa Aina tu, Aina ada cakap yang dia menyatakan bahwa Aina ni merasa takut untuk pulang ke rumah serta mengalami gangguan tidur akibat keadaan tersebut. Jadi ini ya kita dapat tengok lah yang Aina ni dia memang sangat takut dengan parents dia sendiri, dan dia sendiri pun tidak mau pulang sampai sanggup untuk melarikan diri dari rumah tu. Kalau dia di rumah tu pun dia berkurung dalam bilik dan dia lebih ke apa dia overthinking lah, sampai overthinking lewat malam sampai tidak boleh tidur. So itu menjelaskan Aina sendiri. Jadi saya guru kelas dan pihak sekolah ingin memohon dan kerjasama daripada semua agensi lah agar kes Aina ni dapat diselesaikan. Di samping prestasi akademik dan perkembangan tingkah laku Aina dapat terjaga dan akan kembali semula seperti sebelum ini. Jadi itu saja daripada hasil pemantauan saya untuk Aina. Baiklah, terima kasih pihak konselor sekolah dan juga guru kelas Aina sendiri. Dari maklumat yang kamu bentang dan share dengan saya kan, saya mendapati adanya perubahan tingkah laku yang sangat signifikan, perubahan emosi, serta penurunan prestasi akademik lah kan. Nampaknya dari segi laporan ini kan kita dapat macam lihat lah yang sebenarnya Aina ini dia mengalami tekanan yang sangat serius kan. Baiklah, jadi kan untuk dapatkan gambaran dengan lebih menyeluruh kan berkaitan fisikal dan juga psikologi klien kita yaitu Aina, saya ingin jemput daripada pihak kesehatan lah untuk berikan pandangan. Baiklah, terima kasih pengurusi majelis. Berdasarkan maklumat yang telah dibincangkan, saya mencadangkan agar satu pemeriksaan kesihatan yang menyeluruh dijalankan terhadap klien bagi memastikan keadaan fizikalnya berada dalam keadaan stabil. Pemeriksaan ini penting untuk mengenal pasti sama ada terdapat sebarang kecederaan fizikal, kesan trauma atau masalah kesihatan lain yang mungkin dialami oleh klien, supaya rawatan yang bersesuaian dapat diberikan dengan segera. Selain itu, pemeriksaan awal ini juga penting untuk membantu pihak perubatan lain menilai tahap keseriusan keadaan klien dan menentukan tindakan susulan yang perlu diambil bagi memastikan kebajikan serta keselamatan klien sentiasa terjamin. Itu saja. Baiklah, kalau dari psikologis klinikal pula bagaimana? Oke, baiklah, terima kasih kepada semua ahli-ahli yang terlibat. Pada pandangan saya, daripada simptom yang dinyatakan, terdapat kemungkinan klien ini mengalami trauma dan tekanan psikologi yang serius. Klien menunjukkan beberapa tanda seperti kesedihan yang berpanjangan, ketimbangan yang tinggi, perubahan emosi, serta kesukaran untuk menjalankan aktiviti harian seperti biasa. Keadaan ini berpotensi menjejaskan kefungsian sosial klien, yaitu dari segi akademik maupun pekerjaan sekiranya ada.
jika tidak ditangani dengan segera. Oleh itu, penilaian psikologi yang menyeluruh perlu dijalankan bagi mengenal pasti tahap kemurunan, kebimbangan, dan kesan trauma yang dialami oleh klien tersebutlah. Penilaian ini juga penting untuk mendapatkan gambaran yang lebih jelas lah tentang keadaan mental klien, serta membantu merancang intervensi yang bersesuaian dengan keperluan daripada klien tersebut lah. Saya rasa itu saja dari saya. Baiklah, saya paham. Itu merupakan input kesehatan kan dari pihak hospital dan juga dari pihak psikologi klinikal. Oke, terima kasih. Itu kalau dari segi aspek kesehatan kan. Namun begitu kan, kita tidak boleh abaikan juga aspek keselamatan Aina lah. Jadi kalau macam itu saya jemput pihak polis lah untuk berikan pandangan tentang keselamatan dan juga tindakan yang boleh diambil lah. Oke, terima kasih yang dihormati pihak JKF telah mengetahui kita punya syarat pada hari ini dan barisan-barisan agensi yang lain lah. Oke, saya akan membentangkanlah berdasarkan daripada maklumat yang dibentangkan tadi itu. Saya melihat case ini bukan sekedar konflik keluarga biasa, tetapi sudah menunjukkan unsur-unsur yang lebih serius. Sebagai contoh, pendarahan dari segi fisikal, emosi, dan pengabaian terhadap seorang remaja. Apabila klien menyatakan dia tidak merasa selamat di rumah, sering ketakutan untuk pulang, malah pernah melarikan diri sebanyak 2 kali kan? 2 kali. Maka itu merupakan petunjuk bahwa keadaan di rumah mungkin benar-benar memberi ancaman kepada kesejahteraan Aina. Oke. Dari sudut polis, perkara paling utama kita mesti memastikan sama ada klien berada dalam bahaya segera atau tidak, dan jika ya, maka tindakan perlindungan perlu dibuatlah tanpa berlengah-lengah lagi. Pada masa yang sama pula, kami juga perlu menjalankan siasatanlah dengan teliti untuk mengetahui apa sebab yang berlaku. Itu saja. Oke, terima kasih kepada pihak polis. Oke, selain daripada aspek keselamatan kan, kita juga macam perlu mempertimbangkanlah keperluan perlindungan dan juga penempatan sementara sekiranya keadaan di rumah Aina itu ya didapati tidak selamat. Jadi kalau macam itu saya jemput pihak NGO dan juga rumah kanak-kanak lah untuk memberikan pandangan. Terima kasih dari Kursi Majelis. Lebih dulu sebelum saya menceritakan tentang isu Aina ini, saya ingin mengucapkan salam bahagia, salam sejahtera kepada semua ahli barisan Majelis, yaitu Budi dengan JKM. Sebagai wakil NGO, pihak kami itu memberi fokus kepada aspek keselamatan dan kebajikan lainnya yang lain. Jadi berdasarkan maklumat yang telah dibentangkan ini, kalau ini didapati berhadapan dengan isu itu pengabaian dan keganasan rumah tangga yang berpotensi memberi negatif terhadap perkembangan emosi kelainan sosial dan psikologi. Sekiranya hasil penilaian mendapati sekitar rumah terdapat selamat untuk klien, pihak NGO bersedia untuk menyediakan tempat perlindungan. Sementara yang selamat dan kondusif sehingga keadaan klien kembali stabil. Selain itu kami juga menyediakan program sokongan psikososial, aktivitas mandiri, bimbingan kemahiran hidup, serta memberi sesi sokongan kumpulan bagi membantu klien menguruskan tekanan emosi dan meningkatkan keyakinan diri dan membina semula daya tahan diri. Pihak kami juga turut sedia memberi individu sokongan kepada klien sepanjang proses pemulihan serta bekerja sama rapat dengan JKM, pihak sekolah, hospital, polis dan agensi lain bagi memastikan intervensi yang diberikan adalah menyeluruh dan pasti. Di samping itu, pihak kami ini juga akan menjalankan usaha advokasi hak anak-anak bagi memastikan setiap anak mendapat perlindungan, kesejahteraan dan peluang kebanggaan yang sebagainya. Dan kami juga
bahwa melalui kerjasama keluarga agensi ini kesejahteraan dan masa depan kalian dapat dipulihkan dengan lebih baik lah. Dan sejalan untuk yang tadi. Baiklah, kalau dari bagian pegawai rumah kadang-kadang bagaimana pula? Terima kasih saya ucapkan kepada pengurus majelis kita, kepada PMJKN lah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya sebagai pegawai rumah kanak-kanak, pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah atas maklumat yang telah dikongsikan oleh semua pihak berkaitan kes Aina ini. Jadi berdasarkan laporan yang diterima, Aina ini seorang remaja yang berumur 15 tahun yang telah mengalami pengabaian dengan serumah tangga yang berpotensi kan, untuk memberi kesan terhadap keselamatan, kesejahteraan dan perkembangan dirinya lah. Jadi kami sebagai wakil rumah kanak-kanak, ya, kami amat prihatin terhadap keadaan yang sedang dihadapi oleh Aina ini lah. Oleh itu kami bersedia untuk memberikan perlindungan dan penjagaan yang diperlukan bagi memastikan beliau berada dalam persekitaran yang selamat, sementara proses intervensi dan tindakan lanjut dijalankan. Selain memenuhi keperluan asas seperti tempat tinggal, makanan, pakaian, dan kemudahan pendidikan, bimbingan yang diperlukan, kami juga akan memberikan sokongan emosi serta bimbingan yang diperlukan bagi membantu Aina ini menyesuaikan diri lah dengan situasi yang sedang dialaminya. Dalam tempoh penempatan ini juga kami akan menjalankan penilaian terhadap keperluan dan perkembangan Aina untuk membantu pihak berkuasa maupun pihak-pihak berkaitan, untuk membuat keputusan yang terbaik berkaitan penempatan jangka panjang dan perancangan masa depannya. Keutamaan kami sudah tentu adalah untuk memastikan Aina ini mendapat perlindungan yang sewajarnya, serta peluang untuk membesar dalam persekitaran yang lebih selamat, stabil, dan menyokong kesejahteraan. Sekian itu saja. Baiklah, terima kasih atas kesediaanlah yang kamu berikan kan. Oke, selain daripada perlindungan dan juga penjagaan kan, aspek kekeluargaan ini kita perlu beri perhatian juga lah untuk bantu pemulihan klien kita yaitu Aina. Oleh sebab itu kan, saya jemput pegawai agama untuk berikan pandangannya pula. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada pengurusi dan agensi berkepentingan yang terlibat dalam menangani isu-isu ini. Okey, berdasarkan maklumat yang telah dibentangkan, saya melihat bahawa konflik keluarga yang berpanjangan telah memberi kesan yang besar terhadap kesejahteraan emosi dan perkembangan Aina. Okey, dalam Islam maupun agama-agama lain, ibu bapa dan penjaga mempunyai amanah untuk melindungi, menyayangi serta mendidik anak dengan penuh kasih sayang. Sebarang bentuk pengabaian dan kekerasan yang memudaratkan anak adalah bertentangan dengan ajaran Islam maupun ajaran agama-agama lain. Okey, Rasulullah SAW tidak termasuk dalam kalangan kami orang yang tidak menyayangi anak-anak kecil dan tidak menghormati orang yang lebih tua. Riwayat Al-Tirmizi. Hadis ini menunjukkan bahwa kasih sayang terhadap kanak-kanak dan remaja merupakan tuntutan agama yang perlu diamalkan oleh setiap ahli keluarga. Klien yang hidup berdasarkan maklumat yang saya peroleh, klien hidup dalam suasana keluarga yang tidak harmoni, berisiko mengalami tekanan emosi, keyakinan diri dan kesukaran membina hubungan yang lebih sehat. Oleh itu, dari pihak agama itu sendiri, kami mencanangkan agar sesi konseling keluarga dijalankan bagi membantu ahli keluarga memperbaiki dari segi komunikasi, memahami tanggung jawab masing-masing, serta menyelesaikan konflik secara lebih positif.
Oke, selain itu bimbingan ke ibu bapaan dan sokongan kerohanian juga boleh diberikan kepada ibu bapa dan ayah tiri Aina supaya mereka lebih memahami peranan mereka dalam menjaga kebajikan serta perkembangan klien. Pihak agama berharap pendekatan ini dapat membantu mewujudkan semua suasana keluarga yang lebih kondusif, aman, harmoni dan selamat untuk klien yaitu Aina sendiri. Sekian daripada saya. Baiklah, terima kasih atas pandangan yang diberikan. Kalau saya lihat kan jelaslah bahwa case ini kan dia melibatkan banyak aspek lah, dan mana case ini juga memerlukan kerjasama daripada kita semua lah, daripada agensi-agensi yang lain. Baiklah, kalau macam itu kan saya akan buka ruang kepada semua pihak untuk menyatakanlah keutamaan intervensi yang perlu kita laksanakan terlebih dahulu. Oke, baiklah. Terima kasih atas pandangan yang telah diberikan oleh semua agensi yang berkaitan. Sebagai pekerja sosial, berdasarkan maklumat yang telah dikumpul, saya melihat bahawa masalah utama klien dipengaruhi oleh faktor persekitaran keluarga. Daripada perspektif kerja sosial, pendekatan person in environment digunakan untuk memahami bagaimana faktor keluarga, sekolah dan komuniti mempengaruhi kesejahteraan klien. Oleh itu, intervensi tidak boleh hanya tertumpu kepada klien semata-mata, tetapi perlu melibatkan sistem sokongan di sekelilingnya. Saya ingin mencadangkan beberapa intervensi. Pertama, memastikan keselamatan klien melalui kerjasama dengan pihak polis dan NGO. Kedua, menyediakan intervensi psikososial bagi membantu klien mengurus emosi dan trauma yang dialami. Ketiga, menjalankan intervensi keluarga bagi memperbaiki komunikasi dan hubungan dalam keluarga. Dan yang keempat, menjalankan pemantauan berterusan terhadap perkembangan klien melalui pendekatan case management. Saya juga akan bertindak sebagai advocate kepada klien bagi memastikan hak keselamatan dan kebajikan klien sentiasa dilindungi sepanjang proses intervensi dijalankan. Saya akan menjadi penghubung antara klien dan semua agensi yang terlibat supaya bantuan dapat diberikan secara menyeluruh. Baiklah, itu sahaja cadangan daripada perspektif kerja sosial. Saya kembalikan mesyuarat kepada pengurus. Baiklah, saya minta daripada agensi-agensi yang lain, ada yang ingin menambah? Oke, saya daripada pihak polis, saya bersetuju dengan apa yang disampaikan tentang intervensi tadi daripada kerja sosial. Namun demikian, saya daripada pihak polis, kami akan mendapat keterangan yang cepatlah daripada individu, dan semasa kami mendapatkan informasi, mungkin kami akan berada dalam keadaan yang selesa lah, agar Aina tidak merasa tertekan. Dan dalam masa yang sama juga kami mungkin akan mengambil keterangan lah daripada ibu Aina dan bapak tiri Aina dan individu lain lah yang berkaitan dengan Aina. Oke, sekiranya terdapat bukti yang menunjukkan klien menjadi bangsa pendaraan atau dalam keadaan yang membahayakan, pihak polis bersedia mengambil tindakan undang-undang lah. Kalau bagi saya lah, dalam case ini kita tidak boleh tunggu benda ini menjadi lama. Keselamatan klien perlulah diutamakan. Kemudian barulah intervensi ini boleh dijalankan dengan lebih berkesan. Apa yang ingin saya sampaikan di sini, mungkin saya daripada pihak polis mengutamakan keselamatan lah, dalam masa yang sama intervensi dijalankan. Itu saja daripada saya. Baiklah, kalau NGO pula bagaimana? Dari pihak kami, saya setuju bahwa keselamatan klien perlu diberikan keutamaan pada pihak inilah. Sekiranya klien masih berada dalam sekitar yang berisiko, proses intervensi dan kemudian akan menjadi lebih mencabar bagi kami. Dan oleh itu penilaian keselamatan perlu dilaksanakan segera bagi memastikan
dari segi dokter ataupun dari pihak hospital dan juga psikologis klinikal bagaimana? Bagi pihak kami, saya bersetuju dengan cadangan intervensi dari pekerja sosial dan juga cadangan dari pihak polis. Dalam keadaan macam ni, keselamatan memang menjadi keutamaan kita. Tapi saya ingin mencadangkan langkah keselamatan dilaksanakan secara serentak dengan pemeriksaan kesihatan. Hal ini penting untuk memastikan klien berada dalam keadaan selamat sepanjang proses pemeriksaan dijalankan, serta mengurangkan risiko yang lebih serius ataupun kecederaan atau bahaya yang lebih seriuslah. Dengan adanya pemantauan yang rapi serta kerjasama antara pihak perubatan dan pihak berkaitan, tindakan yang lebih cepat dan tepat dapat diambil secara sekiranya berlaku sebarang perubahan terhadap keadaan Aina. Selain itu, pendekatan ini juga dapat memastikan segala keperluan asas klien dipenuhi dengan baik, termasuk rawatan segera, perlindungan, penjagaan susulan yang sesuai bagi menjamin kesejahteraan klien secara menyeluruh. Itu Baiklah. cadangan saya. Oke, terima kasih. Dari psikologis klinikal bagaimana? Dari pihak saya bersetuju dengan saran beliau tadi, tetapi bagi saya intervensi psikologi awal juga penting bagi mengelakkan keadaan emosi Aina inilah, daripada untuk menjadi lebih serius melalui sesi konseling atau terapi yang sesuai. Aina mungkin dapat diberikan ruang yang lebih selamat untuk meluahkan perasaan dan pengalaman yang dialami oleh Aina lah. Kemudian intervensi awal juga nih boleh membantu klien untuk memahami emosi dia sendiri dengan lebih baik dan membina strategi daya tindak yang sihat serta mengurangkan tekanan yang klien rasailah, yaitu Aina. Selain itu, sokongan psikologi yang berterusan juga dapat membantu meningkatkan keyakinan diri klien, memperbaiki fungsi harian dan mengurangkan risiko perkembangan masalah kesehatan mental yang lebih serius pada masa hadapan. Itu saja daripada saya. Baik, terima kasih. Akhir sekali dari konselor sekolah pula bagaimana? Oke, terima kasih Komisi Majelis. Dan pertama sekali saya juga setuju dengan semua pendapat edisi lain. Kiranya memang keselamatan dan kesehatan lah. Dari segi keselamatan Aina memang perlu dijaga karena memang berisiko, dan juga bagi kesehatan walaupun meskipun kesehatan fisikal dan juga mental juga memang Aina juga perlu dilihatlah dari segi begitu. Dan bagi saya juga dari pihak sekolah, mungkin pihak sekolah bersedia memberikan sokongan emosi secara konsisten lah melalui sesi konseling individu. Dalam sesi tersebut mungkin saya akan membantu klien dan membantu Aina bagi klien mengenal pasti emosi yang dialaminya, memahami pengalaman hidupnya, serta membina kemahiran daya tindak yang lebih sehat lah. Dan pada peringkat seterusnya mungkin juga memperkukuhkan sistem sokongan Aina. Remaja yang mengalami keganasan atau pengabaian sering berasa kesorangan. Jadi itu adalah penting untuk memastikan Aina mempunyai rangkaian sokongan yang terdiri daripada mungkin guru kelas juga dicontoh, dan juga rekan sebayanya yang positif dan ahli keluarga yang boleh dipercayai. Jadi saya juga mencadangkan agar mungkin pihak sekolah sendiri juga akan menjalankan pemantauan berkala terhadap kehadiran, tingkah laku dan prestasi akademik Aina. Jadi sebarang perubahan yang ketara boleh menjadi petunjuk awal bahwa Aina sedang mengalami tekanan yang lebih serius. Jadi selain itu juga saya ingin mencadangkan agar sesi konseling keluarga dijalankan sekiranya keadaan telah selamat dan sesuai untuk dilaksanakan. Jadi sesi ini bertujuan membantu ahli keluarga Aina memahami kesan tingkah laku mereka terhadap perkembangan emosi Aina, serta meningkatkan komunikasi yang lebih sehat dan dalam keluarga.
Jadi saya juga bersetuju dengan cadangan penilaian oleh psikologis klinikal lah, karena terdapat kemungkinan bahwa Aina mengalami trauma yang memerlukan intervensi khusus. Jadi bagi pihak sekolah kami komitmen untuk memastikan Aina tidak tercicir dalam pelajaran sepanjang proses pemulihan berlangsung. Jadi kami akan memberikan sokongan akademik yang diperlukan dan memastikan klien terus menerima pendidikan dalam suasana yang selamat dan kondusif lah. Itu saja dari saya. Baiklah, terima kasih atas pandangan dan juga persetujuan kamu semua. Berdasarkan perbincangan ini kan, saya ada rumuskan tindakan yang dipersetujukan oleh kita semua lah. Baiklah, setelah saya teliti semua cadangan yang sudah dikemukakan ya, kita semua bersetuju bahwa keselamatan dan juga kebajikan klien itu merupakan keutamaan kita semua. Baiklah, plan tindakan yang sudah saya buat berdasarkan perbincangan tadi, yang pertama adalah pihak polis akan jalankan siasatan dan penilaian keselamatan. Seterusnya pihak hospital akan menjalankan pemeriksaan kesehatan fisikal. Di samping itu, psikologis klinikal juga akan menjalankan penilaian psikologi. Seterusnya konselor sekolah akan teruskan sesi sokongan emosi lah. NGO pula yang menyediakan perlindungan sementara jika diperlukan. Seterusnya rumah kanak-kanak mesti bersedia untuk terima penempatan Aina sementara lah. Seterusnya pegawai agama juga akan menjalankan sesi konseling dengan keluarga Aina. Dan seterusnya pekerja sosial juga dia yang akan selaras semua intervensi dan buat pemantauan susulan lah. Seterusnya yang terakhir adalah daripada pihak saya sendiri, yaitu JKM, di mana kami yang akan menyelia keseluruhan pengurusan case dan juga akan pastikan tindakan susulan itu dilaksanakanlah. Baiklah, adakah semua pihak bersetuju dengan plan tindakan yang saya telah rumuskan nih? Setuju. Baiklah, terima kasih kalau macam itu. Alhamdulillah, terima kasih atas kerjasama dan juga komitmen kamu semua sepanjang mesyuarat kita nih lah. Kerjasama antara agensi kita nih sangat penting lah untuk, macam saya bilang tadi, pastikan kesejahteraan, keselamatan dan juga kebajikan Aina ini sentiasa terjaga. Kami sendiri, yaitu pihak JKM, akan terus pantau perkembangan kes ini dan juga menyelaras tindakan susulan yang diperlukan lah. Saya juga berharap setiap agensi dapat laksanakan peranan masing-masing dengan baiklah, sebab ini semua demi kepentingan Aina juga kan. Jadi kalau tiada perkara lain-lain kan, saya ingin jika tiada perkara lagi yang ingin dibangkitkan, maka mesyuarat tentang pengurusan kes Aina pada hari ini kita akan tangguhkanlah. Sekian, terima kasih. Terima kasih.